dah bayar je tu, betul man. Happy birthday. Birthday Ameer. Selamat malam. Kita puasa. Sekarang 20. Sekarang lah. Makan macam tu je. Sheera now. Sheera sekarang Sheera. Ameer tidak masuk. Dia cakap apa surprise lah. Surprise. Nyanyi lah. Cuba. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Ameer. Happy birthday. Ameer, tiup. Jangan, aku kena tiup.